Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi, Yuan, how are you? So for today, we continue for our lesson. We still using the Supermind textbook, page 42. I believe that you have answer this question to spell all of these words: snake, crocodile, butterfly, tiger, and the giraffe. So today we go to the exercise number 2. What animals are in the pictures? Apakah haiwan yang terdapat di dalam gambar? Can you guess? Boleh ke tak? Picture number 1. What is this? Huh? Okay, crocodile food. Picture number 2. What is this? Yes, spiders. Number 3. Good, frogs. Number 4. What is this? Yes, maybe it is a lizard. Mungkin ialah lizard ataupun cicak. Yeah. Alright. Why it is difficult to see the animals? Kenapa sukar sangat nak tengok haiwan-haiwan ini? Because they are camouflage, kerana mereka melakukan penyamaran. Why they are camouflage? Kenapa mereka melakukan penyamaran? Because to protect themselves from the enemies, untuk melindungi diri mereka daripada musuh. Sebab itu dia melakukan camouflage, melakukan penyamaran. The crocodile is green and the water is green. Nampak? Crocodile ni berwarna hijau ataupun kuning sikit-sikit. Air pun lebih kurang warna badan dia juga. Okay, the spider also. Yeah, also same. Apa ni, the sand. Yeah, pasir warna putih, badan dia pun berwarna putih. The frog also same. Yeah, the leaves is brown and the body is brown. The lizard also. Yeah, the sand is brown, the body is brown. So badan mereka ni, their body can change to the color, to the color of the object. Dia boleh bertukar warna. Badan dia tu boleh bertukar warna kepada objek yang dia tinggal. Kalau di pasir, warna tu warna putih, dia akan jadi warna putih. Kalau warna coklat, dia akan tukar jadi warna coklat, ya, untuk melindungi diri mereka. Okey, itu penerangan di muka surat 42, latihan nombor 2. Okey, we go to the next page. 43, page 43. Where do the animals hide? Ini senang je, ya. Okay, the tigers hide in tall grass. Harimau tinggal di dalam rumput yang tinggi. Okay, so we have 3 pictures here. The lizard, the birds, the spider. Okay, where do they hide? Okay, the lizard. Okay, gunakan ayat ni untuk gantikan menjadi lizard pula. Okay, the lizard ataupun lizards hide in. Di mana dia tinggal? So, you choose the picture. Logs kah? Trees or leaves? Then go to number 3, the bird. Birds hide di mana? Mestilah di pokok, kan? Okay, ini cikgu bagilah jawapan. So, kamu punya ayat. Birds hide on the tree. Atas lah, atas pokok. Tak boleh in, ya. On the trees. Okay, dua ni cuba buat sendiri. Yeah. Start dengan spiders. Okay, spiders. Yes, hide. Di mana? Okay, leaves ke ataupun logs? Okay, that's all for your tas. Itu kerja kamu. Mudah saja. Nombor 1, kamu boleh terus baca. Tigers hide in tall grass. Maknanya, harimau tinggal di dalam rumput yang panjang. Okay, lizard pula. Lizards hide. Di mana? Logs ke? Trees ke? Leaves ke? Kemudian, pergi kepada burung pula. Birds hide. Tadi cikgu dah cakap. Birds hide
on the trees. Okay, kamu pilih dua ni aja. Spider dengan lizard. Itu sahaja kerja untuk hari ini. Okay, harap membantu. Okay, that's all from now. So, see you again tomorrow insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.